Hello guys, hari ni aku ada satu barang iaitu monitor stand meja yang berjenama daripada Bayou. Monitor ni berharga RM80. Jadi ni aku nak buat promotion dekat korang. 3 orang yang terawal beli dekat TikTok shop kita orang akan dapat harga dengan RM50. Dan untuk pengetahuan korang, stand monitor ni support daripada 17 inci hingga 30 inci. Jadi ni aku nak tunjuk korang macam mana cara nak gunakan stand monitor ni. Jom. Okay guys, kalau korang berminat nak dapatkan stand monitor meja ni, korang boleh beli dekat TikTok shop kita orang ataupun klik link di bio kita orang. Okay? Jangan lupa like, share and follow.